بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، فإننا في هذا اليوم المبارك الذي نسأل الله سبحانه وتعالى أن نجعل ما نقول ونسمع حجة لنا لا علينا، ويتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، ويجعل ذلك خالصا لوجه الكريم. ترجم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد لله سبحانه وتعالى، dan الحمد لله kita bersyukur hari ini berada dalam majlis dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala, semoga amalan atau perbuatan kita hari ini Allah jadikan sebagai perkara yang ikhlas kepada Allah Taala dan jadi perkara yang kebaikan di dunia dan akhirat. Kalamna fi hadha al-majlis تحدث عن اعتقاد أهل السنة والجماعة كما ذكرها بعض السلف الصالح رحمهم الله تعالى، وهو الإمام أبو عبد الله سفيان بن سعيد المسروق الثوري رحمه الله تعالى. Percakapan pada pagi ini ataupun perbincangan kita ataupun majlis kita adalah mengenai اعتقاد ulama salaf. Iktiqad atau pegangan ulama-ulama salaf, dan antara ulama-ulama salaf yang kita menjadikan perbahasan dan perbincangan pada pagi ini adalah tidak lain tidak bukan Abu Abdillah Sufyan ibn Sa'id al-Thawri. قد ذكر هذا العقيدة الإمام اللالكائي في كتابه المبارك شرح أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة، الذي نوصي جميع طلبة العلم وطالبات العلم باقتناء هذا الكتاب الأثري. Seperti mana disebut akidah ini, pegangan ini dalam kitab usul i'tiqad al-lakai satu bab di mana disebut di sini apa-apa yang diriwayatkan daripada ulama salaf dan pegangan Sufyan al-Thawri, dan kitab ini di mana dinasihat dan diwasiat kepada seluruh pengikut ahli sunnah wal jamaah supaya dimiliki tiap-tiap seorang kitab ini. قال الإمام اللالكائي رحمه الله تعالى: سياق ما روي من المأثور عن السلف في جملة اعتقاد أهل السنة والتمسك بها والوصية بحفظها قرنا بعد قرن. Berkatalah Sufyan Imam Al-Lakai dalam kitabnya, siap, maka ini adalah kata-kata ataupun ungkapan-ungkapan apa-apa yang diriwayatkan daripada riwayat-riwayat daripada salaf, ulama-ulama salaf di jumlah secara total atau secara jumlah pegangan iktiqad, pegangan-pegangan ahli sunnah wal jamaah, bertamassuk biha dan berpegang dengannya dan wasiat untuk menjaganya qarnan ba'da qarnin, satu generasi demi satu generasi, selepas satu generasi demi satu generasi. ثم قال رحمه الله: اعتقاد أبي عبد الله سفيان بن سعيد الثوري رضي الله عنه. Kemudian beliau kata, ini adalah penerangan tentang pegangan Abi Sufyan al-Thawri. وميزة هذا الكتاب أي كتاب اللالكائي رحمه الله أنه يسوق هذه الآثار من أسانيد. Dan antara kehebatan ataupun kita kata keistimewaan kitab al-lalakai ini usul yang juga adalah sebab beliau tidak membawa cakap bagi-bagi bercakap kosong, sebaliknya beliau bawa semuanya dengan sanad beliau bersambung terus kepada pencakap. Yaqul rahimahullah akhbarana Muhammad bin Abdurrahman bin Abbas qala hadathana Abu al-Fadl Shu'aib bin Muhammad bin Radiyan qala hadathana Ali bin Harb al-Mawsili في سر من رأى المنطقة اسمها سامراء التي في العراق اسمها هكذا، سر من رأى سنة 57 و200، قال سمعت شعيب بن حرب يقول: قلت لأبي عبد الله سفيان بن سعيد الثوري حدثني بحديث من السنة ينفعني الله عز وجل به، فإذا وقفت بين يدي الله تبارك وتعالى وسألني عنه فقال لي: من أين أخذت هذا؟ قلت: يا رب حدثني بهذا الحديث سفيان الثوري وأخذته عنه فأنجو أنا وتؤخذ أنت أو تؤخذ أنت. نعم. Maka Imam Al-Lakai meriwayatkan hadis ini, maka dikata telah berkabarlah kepada kami oleh Muhammad ibn Abdul Rahman ibn Abbas, lalu berkata telah bacalah kepada kami hadis oleh Abu Fadl Shu'aib ibn Muhammad ibn Radiyan
dan telah bacalah pada kami hadis oleh Ali bin Harb al-Mursili dekat mana, dekat satu bandar, nama dia Sirra Man Ra'a. Nama bandar tu rasis siapa yang melihat, kalau terjemahlah, tapi kalau sebenarnya nama-nama tempat kali diterjemahkan, maka kita sebut Sirra Man Ra'a. Pada tahun 257 Hijrah, maka beliau berkata, sesungguhnya beliau berkata dia telah mendengar daripada Syu'aib bin Harb. Syaikh Ibn Harb berkata, aku telah berkata kepada Abdullah Abu Abdillah Sufyan Ibn Abdi Sufyan Ibn Sa'id As-Sawi, dan lalu Sufyan Ibn Sa'id mengkabarkan kepada aku dengan suatu hadis daripada sunnah Rasulullah SAW yang memberi manfaat kepada aku oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengannya. Apabila aku telah berdiri di hadapan Allah esok, maka ditanyakan kepada aku oleh Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang kau cakap ni, dari mana kau mengambil ini, maka aku akan bercakap sesaat, ya Allah, ya Rabbi, telah kabarlah kepada aku hadis ini oleh Sufyan Sauri dan aku telah mengambil daripadanya, maka aku akan selamat, dan kau takkan mengambil kesilapan ke atas aku. Jadi nastafid min hadhihi al-muqaddimah ma'ashar talabat al-ilm wa talabat al-ilm أن العلماء يسألوا كذلك كبار أهل العلم، فهذا شعيب الحرب أحد أئمة السنة يسأل إماما كبيرا هو سفيان الثوري عن العقيدة الصحيحة حتى يلقى الله بها. Jadi ini adalah satu prinsip dan satu adab di kalangan umat Islam, di mana yang kecil bertanya kepada yang besar. Maksud di sini kecil besar dari sudut ilmu, bukan dari sudut usia. Seperti mana Syu'aib bertanya dengan Syu'aib bin Al-Amin, bertanya kepada ulama besar seperti Sufyan bin Sa'id Sawri. Maka inilah yang patut kita mengambil pelajaran, tuan-tuan. Moral of the story ataupun outcome yang kita harus dapat adalah kita hari ini harus bertanya kepada ulama yang besar tentang isu-isu agama, apatah lagi dalam isu-isu akidah. Qawlu hadithni bi hadith min as-sunnah, lafzu sunnah, lafzu nastamil ala umur kathira, qad ta'ati as-sunnah bimana al-i'tiqad kama huna, wa ta'ati as-sunnah aydan khilaf al-wajib ay al-mustahab, وتأتي السنة بإطلاقا كثير عند الفقهاء. وأراد هنا إذا رأيت في كتب الاعتقاد السنة فالمقصود بها السنة التي كان عليها النبي عليه الصلاة والسلام وأصحابه من الاعتقادات ونحو ذلك. Dan apabila dia kata telah kabarlah kepada aku dengan suatu hadis daripada sunnah, perkataan sunnah yang ada dalam hadis ini, dalam akhbar ini membawa berbagai makna. Sebab dalam bahasa Arab, dalam istilah sunnah, salah satunya adalah apa-apa yang datang daripada Rasulullah SAW dari sudut i'tiqad dan juga dari sudut amalan. Atau sunnah adalah mustahab atau mandub, lawan kepada makruh dan sebagainya. Tetapi kebanyakan kitab-kitab akidah apabila disebut sunnah, maka dia kehendaki dengan atau dimaksudkan sunnah di sini adalah apa-apa yang adalah amalan Rasulullah dan pegangan Rasulullah. Iktibar kebiasaannya diberikan sunnah ini ditujuk kepada iktibar yang ada di zaman Rasulullah SAW. وفيه بيان أن الإنسان يأخذ ممن يعتقد فيه الديانة والعلم كما فعل هذا الإمام مع هذا الإمام، ولا يسأل كل أحد كما نلاحظ الآن كثير من الناس يسأل من هب ودب، إما عبر الفضائيات أو في الصحف ونحو ذلك، ولا يدري بهذا الرجل أين أخذ العقيدة وما تاريخه في العلم، وهذا من البلاء الذي دب على أمة محمد صلى الله عليه وسلم إلا من رحم ربك. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Syu'aib bin Harb tidak bertanya kepada sesiapa sahaja. Sebaliknya, beliau bertanya kepada ulama. Jadi dari sini pengajaran yang kita dapat ambil, kita tidak boleh bertanya kepada sesiapa sahaja. Sesiapa sahaja ada di muka bumi, apa atau apa, sesiapa sahaja berada di muka bumi, kita bertanya. Apa hukum ini? Ada dalam internet, dalam media massa. Kita soalan-soalan dituju kepada sesuka hati kita, sesiapa sahaja. Sebaliknya, dalam urusan agama, kita tidak boleh bertanya sesiapa. Sebaliknya, kita harus bertanya kepada ahlinya, kepada ulama'nya. Seperti mana Syu'aib bin Harb mengambil agama dia kepada ahlinya, kepada ulama'nya. So, kita pun seperti itu, tuan-tuan. Sepatutnya, kurangkan persoalan-persoalan dalam media masa kita dengan sesiapa saja. Sebaliknya, tujukan soalan itu, fokuskan soalan itu kepada ulama'-ulama' yang memang tidak lain, tidak asing lagi bagi kita dan terkenal dengan ilmunya. Maka begitulah kita harus buat. انظر إلى خطورة المسألة، فإنه قال فإذا وقفت بين يدي الله تبارك وتعالى وسألني عنه، عن هذا الاعتقاد وهذا الأمر الذي أدين الله به،
فيقول الله عز وجل من أين أخذت هذا؟ دل ذلك على أن الإنسان لا يأخذ من هب ودب، بل يأخذ ما صح عن رسول الله عليه الصلاة والسلام، قبل ذلك كتاب الله، وما صح عن النبي عليه الصلاة والسلام، وما أجمع عليه السلف الصالح. ليس للآراء دخل ولا للأهواء ولا لغير ذلك مما يخالف شرع الله جل وعلا. Jadi contoh perkataan dia apabila aku berdiri di hadapan Allah esok, Allah akan tanya kepada aku dari mana aku ambil. Itu menunjukkan seluruh salafus saleh beriktikad bahwasanya Allah akan soal dan daripada mana sumber yang kita mengambil. Itu menunjukkan dalil bagi kita bahwasanya jangan kita mengambil ilmu daripada sesiapa sahaja. Sesiapa sahaja bercakap dalam muka bumi, kita ambil daripada engineer, daripada dentist, daripada doktor, segala-galanya. Sebaliknya, kita harus mengambil ilmu daripada ulama. Seperti mana, pertama sekali sumber yang kita kena ambil adalah sumber kitab Allah, dan kedua, sunnah Rasulullah, dan ketiga, kalam-kalam salafus soleh yang memang tidak lain lagi bagi kita, mereka adalah ulama yang muktabar, seperti mana yang disebut di sini. وقد امتثل شعيب بن حرب ما أمر الله به في كتابه بقوله فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. إذن الله سبحانه وتعالى أحالنا إلى أهل الذكر لأنهم أهل ذكر، أي أهل كتاب وسنة، ولولا ذلك لم يحل الله جل وعلا عليهم. فدل ذلك على عظيم هذا الأمر وخطورة الابتعاد عن كتاب الله عز وجل وسنة النبي عليه الصلاة والسلام، وأن من فعل ذلك قد خالف الآية الكريمة. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Syuaib bin Harb telah mengaplikasikan, telah mempraktikkan ajaran daripada kitabullah, daripada Quran, iaitu fas'al ahli dzikr in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kamu kepada ahlu dzikr, ahlu sesuatu ini, sepakar sesuatu bidang itu, seandainya kamu tidak tahu. Maka Syuaib bin Harb tidak bertanya kepada sesiapa yang tidak kenali, sebaliknya dia bertanya kepada sesiapa yang dikenali dan dia rasa dia adalah ulama yang hebat, maka dia bertanyalah kepada dia, maka dia telah mengamalkan, praktiskan ajaran kitabullah. Dan ayat kitabullah ini telah jelas bahwasanya kita sebagai seorang Islam harus bertanya fatwa, bertanya urusan agama kepada ahlu zikri, iaitu ahlu kitab wa sunnah, orang yang tahu, orang yang lebih tahu daripada kita tentang Quran dan sunnah. ولذلك ذكر السلف كما سيأتي أن سفيان الثوري رحمه الله حجة بين الله وخلقه. Sebab itulah orang kata Sufyan Tsauri ini adalah hujjatullah ala khalqi, sebagai hujjah di kalangan umatnya pada masa itu, sebab semua orang bertanya kepada dia. فهو أهل أن يسأل ثم يجيب رحمه الله تعالى. Jadi memang ahli, dia memang layak, memang sememangnya dia layak secukup-cukupnya untuk ditanyakan soalan-soalan agama, diadapkan kepada dia. وانظر إلى ما قال شعيب بن حر رحمه الله في آخر كلامه فأنجو أنا وتؤخذ أنت، فدل ذلك على خطورة الأمر وأن القضية جنة ونار. Dan dengar apa kata-kata terakhir Syuaib bin Harb apabila dia kata fa'anju ana, aku akan selamat, wa tu'khadh anta, engkau yang akan tanggungjawab. Maksudnya dia menunjukkan betapa beratnya isu-isu agama, terutama sekali isu-isu akidah, tidak boleh kita bermain-main atau ikut-ikutan. Sebaliknya kita perlu tahu daripada siapa kita mengambil, dan orang yang memberi fatwa dalam isu-isu agama ini, maka dia akan di فليتق الله المفتي في نفسه ولا يفتي إلا بما يعلم، لأنه قد يجر إلى النار والعياذ بالله فيهلك نفسه علم أم لم يعلم. Sebab itulah Syekh kata bertakwalah seluruh mufti-mufti. Maksud mufti di sini bukanlah mufti yang rasmi itu, sebaliknya mufti yang orang yang disoalkan kepada dia fatwa. Atau kita, atau tuan-tuan sendiri, kalau ada orang datang tanya apa hukum ni, apa hukum ni, bertakwalah kamu sebelum menjawab, kerana perjawaban kamu akan mengirit kamu ke dalam api neraka. Atas dasar itu kamu kena bertakwa supaya jangan kamu menjawab kecuali dengan ilmu, dan jangan kamu diam kecuali dengan ilmu juga. Iaitu ilmu kamu tidak tahu, maka kamu diam. Kalau kamu jawab kerana kamu ada ilmu, kamu jawab. وقبل الكلام في تفاصيل هذه العقيدة علينا أن نترجم لهذين الشخصين الإمام سفيان الثوري وشعيب بن حرب رحمهم الله تعالى بما تيسر. Jadi sebelum kita masuk isu pegangan etika ahli sunnah dari Sufyan Tsauri, kita harus mempelajari biografi Syuaib bin Harb dan juga Sufyan Tsauri, siapa mereka berdua. فقد ترجم للإمام سفيان الثوري ابن سعد في الطبقات. Ibn Sufyan bin Tsauri telah dibuat biografi
ابن سعد dalam kitab yang besar At-Tawafat. وابن حبان في كتابه مشاهير علماء الأمصار. Dan Ibn Hibban dalam kitab Masyair Ulama Al-Ansar. Maksudnya ulama-ulama yang terkenal seperti sepanjang dunia. وكذلك ابن الأثير في كتابه الكامل. Begitu juga Imam Ibn Athir dalam kitab yang terkenal Al-Kamil. والحافظ الذهبي في كتابيه السير وتذكرة الحفاظ. Dan Hafiz Zahabi dalam dua kitab yang terkenal sebagai dilakukan Siyar Ala Nubala dan juga Tadkirah Al-Hufaz. والإمام سفيان بن سعيد المسروق الثوري رحمه الله تعالى ينتهي نسبه إلى عدنان. Keturunan Imam Sufyan Tsauri sambung untuk terus menerus kepada Adnan. فقبيلة الثور هي من مضر العدنانية. Maka قبيلة الثور هي من مضر العدنانية. Keturunan Adnan. وهذا الإمام من رجال الكتب الستة. Dan dia adalah lelaki enam kitab. أخرج حديث البخاري ومسلم أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه. عديس dari Sufyan Tsauri telah dikeluarkan oleh Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Ibn Majah dan Nasa'i. وقد وصفه الإمام الذهبي بقوله سيد العلماء العاملين في زمانه. Abu Zahabi mensifatkan dia adalah sayyid ulama, penghulu pada ulama-ulama pada zamannya. Abu Abdullah Tsauri al-Kufi al-Mujtahid. Abu Abdillah, kunyanya Abu Abdillah Al-Thawri Al-Kufi Al-Mujtahid. Dia sudah sampai ke darjah Mujtahid dari ulama Kufi. Musannaf kitab Al-Jami'. Dia telah membuat kitab namanya Al-Jami'. Waqad talab al-hadith min sigharih. Dia telah menuntut hadis masa dia kanak-kanak tadi, kecil. Ala yadi walidihi rahimahullah Sa'id bin Masruq Al-Thawri wa kana min ashab Al-Sya'bi. Dia telah belajar di tangan bapaknya sendiri dan juga di masa di kanak-kanak tadi. وكذلك خيثم بن عبد الرحمن وغيرهم من ثقات الكوفيين. Begitu juga dia belajar dari Abu Rahman Syafi'i dan orang-orang yang sifah dekat Kufi. ويعد والد سفيان من صغار التابعين. Dan bapak Sufyan Tsauri dianggapkan sebagai tabi'in yang kecil. وقد حدث عنه ابنه سفيان. Dan tentang bapaknya telah diceritakan oleh anaknya sendiri Sufyan. كذلك شعبة. Begitu juga شعبة. وزائدة. وزائدة. وأبو الأحوص. وأبو الأحوص. وأبو عوانة. أبو عوانة. وغيرهم رحمهم الله. Dan selain daripada mereka. وكانت وفاة والد سفيان سنة 126 للهجرة. Bapak dia meninggal pada tahun 106 Hijrah. وحدث سفيان عن أبيه أيضا وزيد بن الحارث. Sufyan meriwayatkan hadis berapa mana? Zaid bin Harith. Zaid bin Harith. Wah Habib bin Abi Thabit. Wah Habib Habib bin Abi Thabit. Nah, dan Aswad bin Qais dan غيرهم. Aswad bin Qais dan selain itu. Wah hadatha an Sufyan ibn Mubarak. Dan Sufyan meriwayatkan hadis dari ibnu Mubarak, Abdullah bin Mubarak. Wahyah al-Qattan. Wahyah al-Qattan. Wabin Wahbin. Wahyu Wahbi maksudnya Abdullah bin Mubarak, Wahyu yang berkata Ibu Wahbi mereka mengambil hadis dari Sufyan, bukan Sufyan yang berbuat itu. Sekarang ini namanya Sufyan maksudnya. Wakil bin Jarrah. Wakil bin Jarrah pun mengambil dari Sufyan Saudi. Al-Faryabi. Al-Faryabi. Abu Nu'aim. Abu Nu'aim. Wagairuhum min muhaddithin. Dan selain dari berbuat itu ulama hadis mengambil hadis dari Sufyan Saudi. Yaqul Abdullah bin Mubarak rahimahullah. Abdullah bin Mubarak berkata, "Kataftu 1100 syekh." Aku telah menulis 100,000 guru. Ma fihim afdhal min Sufyan. Tadi daripada 100,000 guru yang aku menulis hadis yang afdhal daripada Sufyan. Qala Syu'bah rahimahullah. Berkata Syu'bah rahimahullah, Sufyan ahfadhu minni. Sufyan lebih afal, lebih kuat afalan daripada aku. Wa qala Imam Ahmad rahimahullah. Berkata Imam Ahmad rahimahullah, lam yataqaddamhu fi qalbi ahad. Tidak ada sesiapa yang tercinta dalam hati aku daripada dia. Waqad usifa Sufyan bi annahu zahid wara'. Dan Sufyan telah disifatkan sebagai wara' dan zuhud. Kathir al-khashyah min Allah azza wa jalla. Telah banyak sangat takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hatta qala 'an nafsihi rahimahullah. Sehingga berkata tentang dirinya sendiri, "Mastawda'at qalbi shay'an qad fakhanani." Tidak ada apa-apa yang aku simpan hati mereka nak kianatkan aku. وقال فيه الإمام الأوزاعي محدث الشام رحمه الله. إمام أوزاعي berkata bersebenarnya, لم يبقى من تجتمع عليه الأمة بالرضا والصحة إلا سفيان.
tidak ada daripada umat yang terhimpun keretaan dan kesihatan kecuali Sufyan. وقال يحيى القطان رحمه الله يحيى القطان berkata سفيان فوق مالك في كل شيء. سفيان فوق مالك في كل شيء. سفيان lebih daripada مالك الراجل daripada semua segala sesuatu. ومن كلام سفيان الذهبي الذي كما يقال يكتب بماء الذهب. ومن كلام سفيان الذي يقال فيه أن يكتب بماء الذهب. كلام سفيان di mana dikatakan ditulis dengan harta senilai emas. قال رحمه الله بكتب رحمه الله العالم طبيب الدين. dikatakan ulama alim ini adalah tabib doktor agama. والدرهم داء الدين. Dan dirham pula duit ini adalah penyakit agama. فإذا اشترى الطبيب الداء apabila bertumpunya doktor dengan penyakit إليه kepadanya فإذا اشترى الطبيب الداء إليه متى يداوي غيره. Kalau doktor sendiri telah berani kena penyakit dan dia perlu berubah, bila masa dia nak berubah orang lain? إذن هذا يدل على خطورة الدنيا عباد الله. Faham? Maksudnya dia kata, kalau duit itu adalah penyakit dan ulama adalah doktor, jadi maksudnya doktor akan merawat penyakit. Tapi kalau penyakit itu kena pada diri dia sendiri, dia tercinta dunia, dia perlu merawat diri dia sendiri. Maksudnya kenapa dia merawat orang lain? Maka ini menunjukkan bahayanya di dunia. وَأَنَّ الطَّبِيبِ الْحَقِيقِ هُوَ الْعَالِمِ. Hakikat seorang doktor adalah ulama yang alim. وَأَمَا أَطَبَّ الْمُجُدُونَ فَأَطَبَّ جَسَدْ فَقَطْ. Ada doktor-doktor yang ada di zaman sekarang ini adalah doktor-doktor fizikal sahaja. يقول الثور رحمه الله أيضا. Dan berkata Sufyan sendiri lagi. ليس شيء أنفع للناس من الحديث. Tidak ada sesuatu pada manusia yang lebih dikejar. وانظروا على تركيزي على مسألة الإخلاص. Lihatlah bagaimana keikhlasannya. حيث يقول رحمه الله. Dari sudut dia berkata. ما من عمل أفضل من طلب الحديث. Tidak ada sesuatu pekerjaan yang lebih baik daripada menuntut ilmu hadis. إذا صحت النية فيه. Apabila sahihnya niatnya. إذن علينا جميعا معاشر المسلمين. Maka kita atas kita seluruh umat Islam. إن صحة النية مع الله. Membetulkan niat kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. حتى يبارك الله في العلم. Sehingga Allah memberkati kita dalam ilmunya. وننتفع وننفع غيرنا بإذن الله عز وجل. Dan kita dapat memberi manfaat kepada ilmu itu dan juga memberi manfaat kepada orang lain dengan izin Allah Subhanahu. والكلام في هذا الإمام يطول. Percakapan perbicaraan mengenai imam ini panjang. وقد ألف الإمام ابن الجوزي مجلدا في مناقب هذا الإمام. ما شاء الله. Sesungguhnya Imam Ibn Jauzi telah menulis مجلد berjilid, satu jilid kitab besar mengenai imam ini. فاختصر الإمام الذهبي رحمه الله. Maka Imam Zahabi telah ringkaskan kitab itu. وساق جملة من في كتابه تاريخ الإسلام. Dan sebagainya telah disebutkan dalam kitab Imam Zahabi yang besar tarikh Islam. وقد توفي سفيان الثوري رحمه الله. Sesungguhnya telah Sufyan bersalin dalam meninggal dunia. في العراق في البصرة. Di Irak di Basra. سنة 161 الهجرة. Pada tahun 161 Hijrah. وكان مختفيا من المهدي العباسي. Dan dia sembunyi daripada Abbasi Mahdi. لأنه طلب للقضاء فهرب خوفا من الله عز وجل. سبحان الله. Beliau telah diberi anugerah untuk menjadi hakim, untuk menjadi hakim menghukum qadhi, tapi beliau lari, beliau tidak mau terima jawatan. حتى وصل من شدة هربه إلى اليمن خوفا على نفسه من أن لا يحكم. Sehingga beliau sangat-sangat takut terhadap perkara itu, lalu beliau lari. Takut dia kena lantik juga qadhi, dia lari sampai ke Yaman. انظر إلى أحوال الناس كيف تتهافتون على الدنيا والقضاء والمسؤوليات. Lihatlah sekarang, macam mana kau ulama-ulama dulu lari daripada mansab, daripada jawatan-jawatan, daripada kehakiman, daripada qadha, daripada dunia sendiri. Mereka semua talakkan dunia, mereka lari, tinggalkan dunia. Itu masalah khatira, wahai aman, sayalqa al-insan Rabbahu subhanahu wa ta'ala, wahai ala anuqih. Sebab masalah yang paling besar, bila mereka terima jawatan-jawatan ini semua, mereka perlu beramanah. Dan amanah itu dilihat mereka sendiri, jadi mereka takut sebab esok disoal ya di akhirat esok. فهؤلاء سلفنا الصالح الذين نفتخر بهم. Mereka itulah salaf salih yang patut kita mengajari dan teladan kita. كيف رفع الله قدرهم وعلى مكانهم. Tengok macam mana Allah telah mengangkat darjat-darjat mereka dan kemuliaan mereka. بإخلاصهم لله عز وجل. Hanya dengan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. وكانت الدنيا تجري خلفهم جريا شديدا وهم يهربون منها.
Mereka dunia kejar mereka di belakang mereka, sangat-sangat kejar, tapi mereka lari daripada dunia. Wa na'kas al-amr fi hadha az-zaman illa min rahim Allah. Najri khalf ad-dunya wa hiya tahrabu minna. Sebaliknya perkara itu menjadi lawan di zaman sekarang kecuali siapa yang Allah rahmati, iaitu dunia kita, kita berkejar belakang dunia lari daripada. Wa lillahi al-amr min qabl wa min ba'd. Wa lillahi segala urusan itu adalah kepada Allah dari sebelum dan sekarang. Wa amma Syu'aib bin Harb rahimahullah. Adapun mengenai Syu'aib bin Harb, فقد أخرج حديث البخاري وأبو داود والنسائي. حديث كذا لدولنا من البخاري أبو داود والنسائي. وهو الإمام القدوة. dia adalah imam yang dicontohi. العابد. yang sangat beribadat. شيخ الإسلام. شيخ الإسلام. أبو صالح المدائني. أبو صالح بن يحيى المدائني. المجاور بمكة. يدور سبل مكة. من أبناء الخراسانية. dari peranan Khurasani. روى عن عكرمة بن عمار. dan dia riwayat عن عكرمة. ومسعر بن كدام وشعبة وسفيان وغيرهم وروى عنه الإمام أحمد وعلي بن محمد الطنافسي وعبد الله بن السري الزاهد ويعقوب الدورقي وغيرهم رحمهم الله. قال عنه ابن معين ثقة مأمون Tekadun ma'amunin, orang yang diberi percayai dan orang yang tidak diragui. Ushaib hadha min abna Khurasan. Shu'aib ini adalah daripada keturunan Khurasan. Min ahli Baghdad. Daripada ahli Baghdad. Tahawwala ila al-Madain. Dan dia telah berpindah kepada Madain. Wa'tazala biha. Dan dia berusaha di sana. Wa kana lahu fadlun rahimahullah. Dia ada banyak kelebihan. Thumma kharaja ila Makkah. Kemudian beliau keluar ke Makkah. Fanazalaha. إلى أن مات بها. sampai dia meninggal di Mekah. قال الإمام أحمد رحمه الله. berkata Imam Ahmad رحمه الله. شعيب بن حرب حمل على نفسه في الورع. شعيب بن حرب dia telah memikul atas diri dia tentang kewarakannya. أنه شد على نفسه في الورع رحمه الله. dia sangat-sangat kuat tegas dalam kewarak. مات في مكة سنة 196 للهجرة. سنة. 196 للهجرة. dia mati di Mekah pada tahun 196 Hijrah. وقال محمد المثنى وغيره أنه مات سنة 197 للهجرة. dan Muhammad al-Musanna dan lain kata dia mati sana 197 للهجرة. 197. وترجمة هذا الإمام في التاريخ لابن معين. dan biografi Imam ini adalah kitab tarikh Ibn Ma'in. وطبقات ابن سعد. طبقات ابن سعد. وتهذيب الكمال للمزي. وتهذيب الكمال لحافظ مزي. والعبر للذهبي. dan kitab ibar للإمام الذهبي. وشذرات الذهب لابن العماد الحنبلي. dan شذرات الذهب لابن العماد الحنبلي. إذن هذه ترجمة مختصر عن هذين الإمامين الذين جرى بينهما هذا النقاش والحوار. dan inilah biografi yang secara ringkas untuk kedua-dua imam ini yang mana perbincangan akan juga bincang terhadap mereka. وبين الإمام سفيان الثوري العقيدة التي يجب على المسلمين أن يعتقدوها في الله عز وجل ودينه. dan Imam Sufyan al-Thawri telah menjelaskan akidah yang wajib yang dipegang dan agama yang ke atas umat Islam. وقد قال شعيب بن حرب رحمه الله. maka berkata Syu'aib ibn Harb rahimahullah. إني لأحسب أن يجاء غدا بسفيان. إني لأحسب. سسني أقول لها حرام. إني لأحسب أن يجاء غدا بسفيان. أقول يوم لك سفيان إسوء. حجة من الله على خلقه. حجة كأتس مخلوق. حجة الله كأتس مخلوق. يقول لهم. ما تقول لك لم تدركوا نبيكم قد أدركتم سفيان. Tidak kamu tinggalkan kecuali kamu telah jumpai Sufyan. Kana hadha al-imam rahimahullah Sufyan kama dhakarna shadid al-khashyah min Allah azza wa jall. Sufyan al-Thawri. Naam. Dan Sufyan ini sangat-sangat takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa undhuru ila ittiba' al-athar Rasulillah alaihi salatu wassalam. Lihatlah bagaimana dia ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala rahimahullah. Sesungguhnya beliau telah berkata, "Ma balaghani 'an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hadithun qat." Tidak sampai pada aku satu hadis pun dari Rasulullah SAW. Illa amiltu bihi walau maratin wahidah. Kecuali aku telah beramal dengan satu hadis itu walaupun sekali. Unzuru ila tafasil masail al-qulub and hadha imam. Lihatlah bagaimana penjelasan masalah-masalah hati. Qala rahimahullah al-buka 10 ajza'. Menangis itu ada 10 bahagian. Juz'un lillah wa 9 li ghairillah.
Satu untuk Allah dan 9 lagi untuk selain Allah. Fa idza jaa alladhi lillah, apabila datang yang menang itu kerana Allah, fil 'aam marratan wahidah, pada tahun sekali saja, fa huwa kathir, itu pun dah banyak. Rahimahullah ta'ala wa ghafara lah, dan sesungguhnya Allah rahmati dia dan mengampuninya. انظروا الى هذا الكلام الذي دار بين هذين الامامين فقال لي يا شعيب هذا توكيد واي توكيد اكتب tengok dia ada macam mana berlaku perbicaraan di antara mereka berdua di mana dia berkata kepada Shu'aib iaitu Sufyan Tsauri ya Shu'aib ini taukid ini adalah menguatkan dan tulislah taukid ini. اذا اكد شعيب الحرب على هذا الامام بهذه اللوازم القويه بانه يأتي بعقيدة يدين الله بها ثم إذا سأله الله عز وجل بيّن أن سفيان هو الذي أخبره بها فتكون الحجة قائمة. Maka jelaslah ini bukan cakap-cakap mainan sebagai taukid maksud menguatkan cakap-cakap ini dan jelas di sini bahawa ini adalah yang bukan perkara mainan perkara yang benar-benar dari segi isu agama dan benar-benar akan jadi hujah esoknya di akhirat apabila manusia semua berada di depan Allah Subhanahu wa taala. قال اكتب بسم الله الرحمن الرحيم maka beliau berkata Sufyan Tsauri berkata kepada Syaib tulislah engkau dengan bismillahirrahmanirrahim Al-Qur'an kalamullah ghairu makhluq Al-Qur'an adalah kalamullah bukan makhluk منه بدا واليه يعود daripadanya bermula dan kepadanya kembali من قال غير هذا فهو كافر barang siapa bercakap selain daripada percakapan seperti ini maka dia sudah kafir. إذن هذه أول نقاط هذه العقيدة العظيمة. إلى نقاط pertama atau poin pertama mengenai akidah i'tiqad Sufyan Tsauri. لأن القرآن هو شرع الله عز وجل. Dan Quran itu adalah شرع الله عز وجل. Ada syariat Allah Subhanahu wa taala. إذا سقط هذا القرآن سقط هذا الدين. Kalau jatuhnya Quran, tapi jatuhnya agama ini terus. والملاحدة والجهمية وغيرهم يريدون يبطل هذا الدين بهذا الكلام. Dan golongan yang terpesongnya memulai golongan mulahid dan jahmiyah mereka nak menjatuhkan agama ini dengan menjatuhkan Quran. فتفهم فطن السلف لمقصدهم. Maka telah apni bijaksana oleh salaf dan celik mata salaf tahu apa niat sebaliknya mereka ini. فجاهد السلف بالله حق جهاده في هذا الباب. Maka ulama salaf telah berjihad sebenar-benar jihad dalam bab ini. ومن هؤلاء المجاهدين الأخيار الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله. أنتم من رأي أن أنتم تبيعوا الجهاد على باب إني أن الإمام أحمد رحمه الله تعالى. التي هانت عليه نفسه في جنب الله عز وجل. يمنع سانات ما عبوك الجريدة في سيسي الله سبحانه وتعالى وتمه برطحان كانت بنارا. فنصر الله به الدين يوم المحنة. Maka dengan pengorbanan Imam Ahmad maka Allah telah menyelamatkan membantu agamanya pada hari yang berlaku fitnah kata Imam Ahmad. Kama nasar Allah azza wa jalla ad-din bi Abi Bakr yawm ar-riddah. Sebagaimana Allah telah membantu agama ini di ketika orang semua murtad pada zaman pemerintahan Abu Bakar. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Allah lah yang akan membantu dan pertolongan dia kepada sesiapa yang dia nak. Qala al-Quran kalamullah. Maka berkata Quran itu adalah kalamullah. Al-Quran الذي بين أيدينا نعرفه جميعا. Quran yang ada di tangan kita semua orang tahu. هو صفة من صفات الله عز وجل. Dia adalah sifat dari sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. تكلم بها سبحانه كما يليق به. Telah bercakaplah Allah Subhanahu wa taala sebagaimana layak untuk diri dia sendiri. والصفة هي المتعلقة بالموصوف. Dan sifat sangat-sangat bertakluk dengan mausuf kepada Tuhan punya sifat. وقد قال الشيخ حافظ حكمي رحمه الله بالتلامذات السنة شيخ الحافظ الحكمي في أعلام السنة المنشورة في دلالة إعلام السنة المنشورة ومن قال القرآن قال ومن قال القرآن سيسبب بركات القرآن أو أي شيء أتسرت أبص حاجة من القرآن مخلوق dari القرآن يطلع مخلوق فهو كافر كفرا أكبر maka dia telah kafir dengan kufran besar يخرجه من الإسلام بالكلية keluar daripada agama Islam murtad daripada agama Islam kuliah 100% إلى أن قال رحمه الله sehingga beliau berkata ومن قال شيء من صفات الله مخلوق barang siapa mengatakan sesuatu dari sifat-sifat Allah itu adalah makhluk فهو كافر مرتد maka dia telah kafir dengan kufran daripada agama Islam يعرف وعليه الرجوع إلى الإسلام
maka dia disuruh dipujuk dan diberi nasihat suruh kembali kepada Islam. Yu'arad 'alaihi ar-ruju' ila al-Islam. Dan diberikan peluang untuk kembali kepada agama Islam. Fa in raja'a wa illa qutila kufran. Kalau dia rujuk, alhamdulillah. Kalau tidak, dia akan dibunuh sebagai kafir, bukan sebagai ta'zir. ليس له شيء من أحكام المسلمين. إذا على السؤال تبرهوك من موقعهم الإسلام. قال لي بنو ما كان يبنو سبعين ولا كافر كذا سبعين ولا إسلام. إذا الجميع يعلم من القرآن صفة من صفات الله عز وجل. يعني في semua akan tahu Quran itu adalah satu sifat dari sifat-sifat Allah سبحانه وتعالى. فهي من حيث الآحاد تتعلق بمشيئة الله عز وجل. لذلك قال السلف على القرآن بأنه قديم النوع محدث قديم النوع حادث الآحاد. Sebab tu salam berkata dia adalah qadimun nau. Maksudnya Quran secara jumlah telah qadim tapi dia punya kedatangan telah hadis. لأنه متعلق بذات الله عز وجل. Sebab dia bertakluk dengan zat Allah Subhanahu wa taala. وأما أفراد وأحاد هذا الكلام كلام الله عز وجل. على كل تنتان كعمي كلام yang secara ini kami secara berasingan. فإنه كلم موسى في وقت من الأوقات. Maka Allah bercakap Musa pada waktunya. وكلم جبريل كذلك. Dan bercakap dengan Jibril pada waktunya. ويتكلم في الموقف سبحانه. Maka dia bercakap dalam ketika Allah Subhanahu wa taala mengumpul semua manusia. ويكلم أهل الجنة. Dan bercakap dengan ahli jannah. Idzan hadhi ahad al-kalam. Ini semua adalah bilangan-bilangan percakapan Allah Subhanahu wa taala. Mutaallaqah bi syi'ati Allah azza wa jalla. Yang bertakluk dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Fahiya bi hadha al-maqam fi'liyah. Maka dengan ini maka itu adalah sifat perbuatan. Wa man haythu ta'allaqa bi dhati Allah azza wa jalla fa inna sifatan dhatiyah. Kalau mengikut zat maka itu adalah sifat zat. Li'anna al-kalam sifatu kamal. Kerana percakapan itu adalah sifat yang sempurna. وقد ذكر السلف كذلك هذا المعتقد عن مشايخهم. Maka salaf telah membicarakan tentang pegangan ini. يقول عمرو بن دينار أحد التابعين رحمه الله. Telah berkata عمرو بن دينار seorang tabi'in. أدركت مشايخنا. Kami telah berjumpa dengan guru-guru kami. والناس منذ 70 سنة. Dan juga manusia dari bertujuh semenjak 70 tahun dahulu. يقولون أن القرآن كلام الله. Berkata semua orang Quran itu adalah kalam Allah. Minhu bada wa ilaihi ya'ud. Daripada yang bermula dan kepada yang kembali. Wa qad adraka Amr bin Dinar. Dan Amr bin Dinar telah berjumpa Aba Hurairah. Abu Hurairah. Ibn Abbas. Ibn Abbas. Ibn Umar. Wa Ibn Umar. Mujabir. وجابر أبي سعيد الخدري دا سعيد الخدري وغيره من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم دا سليم تقول إنك بين صحابة صحابين إذا كلهم على هذا المعتقد السليم دا فهمنا اللي بكتك حتى دي أجي وجيب وجيب وطاول وقصني سوى صحابة صحابين على دلم اعتقاد يان برسي لدي سوشي حتى أكل الجهمية الأشقياء وتلاميذهم فضلوا عن سواء السبيل في هذا الباب. Sehingga datanglah pengasas Jahmiyah dan kawan-kawannya dan pengikut-pengikutnya dan sesat dalam bidang. وكان السلف رحمه الله يقولون القرآن كلام الله يكتفون. Dan ulama salaf semua berkata Quran كلام الله dan mereka diam. إنه شيء واضح بين لا مخالفة فيه. Dan jelas sesuatu yang tidak ada percakapan daripadanya. فلما ظهر المبتدع من الجهمية وأذنابهم tak kadang munculnya ahli jahmi dan orang-orang yang berusul dengan ahli kebenaran. Allah salaf kalimat غير مخلوق. Maka baru dah boleh ditambah perkataan غير مخلوق. Maksudnya sebelum munculnya jahmi, sebelum adanya ajaran sesat, maka orang kata Quran kalamullah stop. Tak ada tambah-tambah lagi. Tapi bila ada ajaran sesat, bila ada Quran ajaran-ajaran yang terpesongkan kepada kebenaran, maksud itulah ulama salaf tambahkan satu perkataan, Quran kalamullah bukan makhluk. Lidhalika qulul Quran kalamullah ghairu makhluk. Sebab itulah ulama salaf berkata, Quran kalamullah ghairu makhluk. Fabatit hadhihi al-ibara ghairu makhluk juz'an min mu'taqad. Maka menjadilah ghairu makhluk ini satu juz' daripada perkataan kita. لأنها تقطع الطريق على المبتدع وأهل الاشتباه والشبه. سبحان الله قطعهم جلالاً سجل أهلي شبهات أهلي مبتدع. وقد ذكر بعض العلم آثار في ذلك وأكثر هذا الآثار لا صح. كقول علي رضي الله عنه أن القرآن ليس بخالق ولا مخلوق ولكنه كلام الله منه بدأ وإليه يعود. Dan ada juga ulama-ulama meriwayatkan beberapa asar, maksudnya kata-kata sahabat dalam bab ini, tapi
غير صحيح. نعم غير صحيح. Tapi kebanyakannya tidak sahih, tidak sahih. Maksudnya salaf soleh dikatakan para sahabat semua kata Quran makruh saja, tidak lebih daripada itu, kecuali dari pas jatuh Nabi terjadi baru ramai kenapa Quran kalau Allah غير makruh. وقد ذكر الأئمة حال الجهمية في هذا الباب وبينوا كفرهم وضلالهم. Dahulu orang telah menceritakan keadaan-keadaan Jahmiyah dan kekufuran mereka dalam bab ini dan kesesatan mereka dalam bab ini. Hatta qala Ibnu Qayyim fi An-Nuniyah. Sehingga Ibnu Imam Ibnu Qayyim rahimahullah taala dalam kitab Nuniyah dalam bab syair Nuniyah. Walaqad taqallada kufruhum 50 fi 10 min al-ulama fi al-buldani. Walaqad taqallada kufruhum. Ada sesungguhnya telah memberi taklid dalam kekufuran mereka 50 fi 10 50 fi 10 ada 500 ini 500 orang من العلماء في البلدان dari para ulama-ulama negara ولا لكاء الامام حكاه عنهم دعوا امام الاكائي telah menghikayatkan tentang mereka بل قد حكاه قبل الطبراني dan sebelum imam al-akai telah diberitahu hikayat mereka ini oleh imam al-tabrani اذا ذكر علماء 500 من العلماء كلهم كفروا الجهميه بهذه المقوله الخبيثه baik maksudnya 500 ulama telah mengkafirkan jahmiyah dengan percakapan mereka Quran itu makruh. وكذلك احتاج الناس لبعض العبارات لما ظهرت هذه البدع واصحابها. Begitulah ulama ini umat berhajat kepada beberapa alfaz atau lafaz-lafaz ibarat-ibarat yang tambahan tak kala muncul bidah-bidah ini. فكان يقول الله في السماء وانتهى الامر. Dulu mereka cakap Allah di langit dan diam kita urut tak cakap lebih lagi. أو استوى على العرش. أتى الله استوى في عرش عرش. يا تجربي. أن هذه هي النصوص الشرعية. كرنية النص القرآن شرعية. فلما ظهر الذين لا يثبتون العلو وأنكر علو الله عز وجل. تكلم موجود الأمر إنكار تكذيب الله نتيجة سبب تسمع تكذيب الله. أو العياذ بالله قالوا بأن الله حل في مخلوقاته. أعوذ بالله ada orang kata Allah besar sesuatu yang makhluk masuk dalam daun yang makhluk. احتاج السلف الى ان يقولوا بائن من خلقه ما تقصد لا لو السلف تامر satu lagi benda بائن من خلقه berbeza dan jauh dengan ini tidak sama dengan makhluknya ان الله جل وعلا لا يحل في شيء ولا يحل فيه شيء تبارك وتعالى وتقدس dan Allah tidak masuk pada mana-mana tubuh manusia dan tidak sampai lain masuk pada diri Allah Subhanahu wa taala Allah itu maha suci dan maha tinggi اذا هذا تقدير السلف رحمه الله تعالى. Maka inilah takdir, maksudnya penghormatan dan penambahan dan persalahan soleh. وتنبههم لأهل البدع ومداخلهم. Untuk memberikan perhatian kepada umat daripada ahli bidah. فعلى معاشر السلفيين وأهل السنة والجماعة أن يتنبهوا لهذه الأقوال العظيمة من السلف ويتنبهوا لقواعدهم الأثرية. Dengan ulama salaf mengingatkan perkara-perkara ini hatta sekecil-kecil perkara pun mereka menambah mereka memberitahu sebab apa mereka tambah supaya untuk menjaga agama ini daripada terpesonnya daripada kuat-kuat yang sesat ini. Wan yatanabbah talib ilm min al-alfaz al-mushtabaha aw al-mujmalah. Maka perlulah pelajar-pelajar kita ingat mana lafaz-lafaz yang mujmal, mana lafaz-lafaz yang mutasyabihah. Fala bud min at-tabyin wa at-taqyid hatta la yaqa al-khalal wal khata. Maka wajiblah kepada semua pelajar menerangkan ini apa maksud, itu apa maksud sehingga tidak terjadinya kesilapan dan kebingungan, kekeliruan. ثم قال سفيان رحمه الله تعالى عن هذا الكتاب العظيم هو القرآن الكريم. Maka Sufyan bin Uthaymin رحمه الله تعالى berkata mengenai kitab yang sangat agung ini yaitu Quran al-Karim. منه بدأ وإليه يعود. Ada menambahkan perkataan minhu bada'a wa ilayhi ya'ud. فقوله بدأ أي أن المتكلم أولا بذلك هو الله جل وعلا. Maksud bada'a maksudnya yang bercakap Quran ini adalah yang pertama Allah Subhanahu wa ta'ala. فكلم الله جل وعلا جبريل. ما الله قال بالبشارة لجبريل. أو كلم النبي عليه الصلاة والسلام. ما الله رسول بتكلم النبي صلى الله عليه وسلم. وبعد ذلك نقل إلى الناس. ما تقول إلى كل بيدا كل منسي. فالكلام يكون للأول الذي تكلم به. ما الكلام يا برتاني بتكلم كل كلام كل الله. وأما ما أتى بعد فيسمى مبلغا. على من يقول إلى كل بتكلم كل مجيء بجانب. والنظر مثلا حتى تفهم الصورة. Dan memberi perumpamaan untuk memahamkan gambaran. Lalu قلت للأخ محمد رضوان. Kalau berkata kepada seorang saudara Muhammad Ridwan. أخبر الأخ يونس. Berita kepada saudara kita Yunus. بأننا غدا سنلتقي في مسجد كذا وكذا. Berita esok kita akan bertemu di masjid sekian-sekian. هل يكون الكلام محمد رضوان أو المتكلم الأول؟ Adakah bercakap itu kepada Muhammad Ridwan atau orang yang bercakap tadi itu? فأنا المتكلم الأول ورضوان هو المبلغ.
Maka syekh kata dia yang mengatakan ini, yang bercakap dari Muhammad bin Abdul Wahab adalah mubalig yang bukan baik. إذن هكذا يقول الله عز وجل ولأنذركم به ومن بلغ. Begitulah Allah Subhanahu wa taala yang di dalam Allah yang bercakap yang selepas itu yang orang sampai kata mubalig yang benar-benar penyampai. فالذي بلغ القرآن الصغير والكبير. Dan menyampaikan Quran itu artinya kecil yang besar. والعالم والمتعلم. Yang alim dan yang pelajar. والعامي ونحو ذلك. Dan orang yang mutawur dan juga yang tidak mutawur. ولا يخرج هذا على أن الكلام من الله عز وجل المتكلم الأول سبحانه. Kerana sifat-sifat ini tidak keluar dari berasal percakapan itu dari kalam Allah. وقول السلف رحمه الله تعالى منه بدأ. Dan perkataan percakapan salaf daripada yang bermula. لإبطال قول المعتزلة. Untuk membatalkan قول المعتزلة. المنكرين بأن القرآن كلام الله. Yang ingkar bahwasanya Al-Quran itu adalah kalam Allah. فيقولون أن الكلام maka mereka berkata sesungguhnya kalam itu مأخوذ من اللوح المحفوظ يعني عميل بلوح محفوظ أو خلقه الله عز وجل في جسم من الأجسام maka Allah ciptakan dia sebagai ada jisim dari jisim-jisimnya فأخذه جبريل من ذلك الجسم maka جبريل mengambil berjisim itu فأبطل السلف قولهم هذا maka ulama salam membatalkan ucapan ini لأنه منه بدأ هذا الكلام maka mereka tambahkan satu lagi ikatan kepada ini yaitu daripadanya قوله قول السلف رحمه الله وإليه يعود دام تكبر السلف وإليه يعود أي أن القرآن يعود إلى الله عز وجل أي القرآن تكبر إلى الله سبحانه وتعالى والمراد بهذا الكلام معنيان دي مقصود أن تكبر إليه دو معنى الأول ما دلت عليه النصوص سؤال برتبع أبابين تنجوك الناس أن القرآن في آخر الزمان يرفع من المصاحف والصدور sesungguhnya Al-Quran di akhir zaman akan diangkat daripada mushaf dan percetakan-cetakan dan daripada dada-dada maksud berafalan لعدم الاهتمام به وتضييع احكامه disebabkan tidak lagi orang mengambil berat dari Quran apalagi tidak lagi mereka mengambil tentang kandungan Quran sendiri يقول شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله maka berkata oleh شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله تعالى واما واليه يعود واما ادبر kepadanya dan kepadanya kembali فإنه يسرى sesungguhnya perginya به في آخر الزمان dia perginya di Quran itu pada akhir zaman من المصاحف والصدور daripada مصاحف daripada di Quran yang dicipta itu dari bersudur dari فلا يبقى منه كلمة maka tidak tinggal pada satu perkataan ولا في المصاحف منه حرف ولا أقول dalam cetakan Quran itu sendiri takkan ada satu harf pun hilang. كما في مجموعة فتاوى. Sebagaimana yang disebut dalam kitab al-Fatawa. Al-Mujallad al-Thalith. Al-Jilid ketiga. صفحة 174 إلى 175. صفحة 174 إلى 175. Dikatakan 145 atau 175 ke 150. إذن هذا المعنى الأول في قوله 175 ke 175. في قول السلف وإليه يعود هذا هو المعنى الأول. أيوة. ذكرنا قلنا دلت عليه النصوص أنه يسرى في آخر الزمان على المصحف هذا هو المعنى الأول. Dan itulah maksudnya pendapat ahli makna pertama wa ilaihi ya'ud maksudnya perginya Quran daripada mushaf daripada cetakan-cetakan dan juga perginya Quran daripada dalil-dalil. والمعنى الثاني المقصود إليه يعود. Adapun makna yang kedua mengenai kepadanya kembali Quran itu. أي وصفا. Yaitu sifat. فإنه الموصوف به سبحانه وتعالى. Kerana Allah lah yang disifatkannya. كما أنه تكلم به ابتداء فإنه يوصف به انتهاء فإنه هو المتكلم ودلت أن الله يتكلم كثيرة جدا الدليل من يقول الله سبحانه وتعالى متكلم بمانيا كقول الله عز وجل وكلم الله موسى تكليما انظر إلى هذا التأكيد الواضح في هذه الآية dan jelas dalam ayat ini Allah subhanahu wa ta'ala telah menggunakan maf'ul mutlaq sebagai menguatkan ويدل على أن موسى سمع كلام الله عز وجل من الله. dan jelas dari penggunaan maf'ul mutlaq di sini bahwasanya Musa telah mendengar kalam Allah. حتى أن أحد المبتدعين أراد أن يحرف هذه الآية. sehingga datanglah seorang ahli bidah dan mempesungkan ayat Quran itu. فنصب لفظ الجلالة فقال وكلم الله موسى تكليما. Jahat dia tukarkan perkataan Allah kepada nasab jadikan mansub sebagai maf'ul bihi maka dia kata kallamallaha Musa maksudnya Musa yang bercakap dengan Allah faqala ba'du salaf ahli al-lughah al-arabiyyah wa ahli al-iman maka berkata ulama salaf dan orang-orang iman dan ahli bahasa hab annaka hadarta hadhihi al-ayah
هب أنك حرفت هذه الآية سكر أنكار وعبد الله مترك عن آياته سنين فكيف تصنع بقول الله عز وجل tetapi bagaimana yang pernah buat dengan percakapan Allah Subhanahu wa taala walamma jaa Musa li miqatina wa kallamahu rabbuh tatkala Musa datang pada perjanjiannya ayat 40 malam itu maka masa itu Allah telah Rabbnya bercakap kepadanya Tuhannya Rabbuh fa buhita al jahmi yudhal maka dia bengalah dan bingunglah jahmiyah itu jahmiyah sebab di sini dia tak ditukar tapi dia boleh tukar sebab Musa itu tak akhirnya alif mansur dia tak dibaca marfu ke mansur tapi dikasih Rabbu dan jelas marfu maksudnya al-fa'il dikasihnya adalah Rabbu Tuhan maka di sini tak ada hujan dengan mereka tak boleh nak tutup tak ada kesungkan ayat tadi dia boleh kesungkan ayat dia kata tak orang salah baca tapi di sini dia sebut apa lagi والجهمية الضلال يقولون أن موسى عليه السلام سمع الكلام من الشجرة. لكن موسى من يوم تكلم الله يبرقوق أو أن الله خلق الكلام في الشجرة. داود يستخدم يوم تكلم الله يبرقوق. فيقال لهؤلاء الضلال الأغبياء. ما كم الكاتب يقول أن الكلام من جنس السال يبرقوق. هل تقول الشجرة؟ علي من يتكلم بوقوق. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. هل يمكن أن تسمع آيات من تشي بче؟ هل سسوني أقول لتuhan جل تuhan yang lain beraku sembahaku. Pokok rencana siapa? لذا قال بعض السلف إن من قال إن الشجرة أو جبريل قال ذلك فهو كافر. Dan salah kata sahabat yang cakap begitu pokok kan atau jibril begitu maka itu kafir maksudnya percakapan itu menunjukkan kita kena sujud pada pokok atau sujud pada jibril kenapa dia rasa kafir ومن أدلة كلام الله عز وجل قوله جل وعلا ولكن حق القول مني هنا جلس فرمان الله سبحانه وتعالى ولكن حق القول مني أي بدأ منه تعالى الكلام yaitu di sini Allah kata dia beraku maksud bermula ayat itu percakapan itu kepada Allah Subhanahu wa taala sendiri wal qawlu wasfun la yaqulu bi nafsihi dan percakapan itu adalah sifat tidak cakap sesuai berani ولله المثل على هل رايتم في الدنيا كلام يتكلم بلا متكلم bagi Allah lah perumpama yang indah ada kata kamu melihat ada sesiapa di dunia bercakap tapi tak ada orang bercakap tiba-tiba ada suara bercakap وعلينا ان نفهم قاعده في هذا الباب عظيمه maka kita kena faham dalam bab ini percakapan yang besar أن ما يقال من الله على نوعين yang bercakap من الله ada dua jenis إن أعيان قائمة بنفسها أعيان قائمة بنفسها كان زعم yang berdiri dengan dirinya sendiri كما قال الله سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه Asakhar apa-apa yang Allah memudahkan apa-apa yang berada di langit dan di bumi daripada itu. Asakhar jami'a fi as-samawati wal-ardh min al-a'yan. Jadi Allah memudahkan daripada benda-benda yang fizikal yang konkret yang kita nampak. Fa hiya minhu khalqan li yantafa' bihi al-ibad. Jadi itu adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala untuk memberi manfaat kepada hamba-hambanya. Idzan hadhihi a'yan qa'imah bi nafsiha, hadhihi jibal, hadhihi ardh, hadha sama, hadha kana. Jadi perkara-perkara ini iaitu konkret ini bukit, apa ini semua berdiri dengan diri sendiri. Hadha al-awwal wa an-naw' al-thani awsafun la taqum bi nafsiha. Itu pertama. Yang mana yang dikata yang dia berdiri sendiri. Okey. Kedua, sifat-sifat yang tidak berdiri sendiri. Kama dzakarna qaul Allah azza wa jalla walakin haqqa al-qawl minni. Sebetulnya firman Allah, walakin haqqal qawlu minni. Idzan al-qawl laysa 'aynan. Jadi qawl itu bukan 'aynan, bukanlah benda-benda konkret yang berdiri sendiri seperti bukit, pokok, gunung dan sebagainya ini sifat. Wala yaqumu al-qawl bi nafsihi. Maka tak boleh dia berdiri dengan sendiri. Wa innama huwa wasfun la yaqum illa bi mawsuf. Ya, sesungguhnya dia adalah sifat yang mana tidak boleh berdiri dan melainkan daripada pencakap itu sendiri. Fa huwa minhu tabaraka wa ta'ala wasfan. Maka itu adalah untuk Allah Subhanahu wa taala sifat. Waqad dhalla fi hadha al-bab qa'ifatan. Maka sesungguhnya tersesat dalam bab ini dua kumpulan. At-ta'if al-ula taj'al al-jami' min Allah wasfan. Kumpulan pertama menjadikan semua itu adalah sifat daripada Allah Subhanahu wa taala sendiri. Wa hum dhullal al-mutasawwifah wa ghulatuhum. Mereka adalah yang sesat mutasawwifah dan melampau-melampau sufi-sufi melampau. Yaj'aluna ma fil kaun juz'an min Allah tabarak wa taqaddas. Mereka menjadikan semua yang ada dalam muka bumi ini ada satu juz' daripada Allah Subhanahu wa taala. Idzan fal kaun huwa Allah tabarak wa taala. Mereka seluruh alam semesta adalah Tuhan. Wa hadhi 'aqidat wahdat al wujud. Ila wahdat al wujud. Maksudnya semua yang wujudnya ada satu.
والطائفة الأخرى تجعل الجميع من الله خلقا. Ya satu lagi pula menjadikan semua dari Allah Subhanahu wa taala sebagai makhluk. وهم المعتزلة وهم من سار في فلكهم. Yaitu Mu'tazilah dan sesiapa yang ikut manhaj mereka atau landasan mereka. ولذلك جاءت الآثار عن السلف في ذم هذا الباب الذي فتحه المعتزلة. Sebab salaf salih datang mengutuk, mengkeji bab yang dibuka oleh Mu'tazilah. وبينوا أن الكلام صفة لله تبارك وتعالى. Mereka menjelaskan kalam itu adalah sifat Allah Subhanahu wa taala. من ذلك ما رواه البخاري في خلق أفعال العباد. Dan bersitu menunjukkan apa-apa yang Imam Bukhari riwayat dalam kitabnya Qalbul Af'al Ibad wal Ajurri fi Syari'ah, dan kitab Imam Ajuri dalam kitab Syari'ah Al-Khabbab bin Al-Arath Mawqufan. Khabbab bin Al-Arath Mawqufan alaih. Khabbab bin Al-Arath Mawqufan alaih. Innakum lan tataqarrabu ila Allah bi afdal mimma kharaja minh. Innakum lan tataqarrabu ila Allah. Sesungguhnya kamu takkan boleh mendekatkan diri kepada Allah بأفضل مما خرج منه sebaik-baik daripada apa-apa yang keluar dari mereka. Wahyu Al-Quran. Yaitu Quran. إذن هذا شاهد الكلام السلف. Ini jelas kalam salaf. بأن القرآن كلام الله جل وعلا. Sesungguhnya kalam Quran adalah kalam Allah. منه بدأ وإليه يعود. Daripada yang bermula dan kepada yang kembali. ولذلك ألزم الإمام أحمد الجهمية الذين يقولون بأن القرآن مخلوق. Sebab itulah orang-orang Jahmiyah yang kata Quran itu makhluk. بقول الله عز وجل أنزله بعلمه. Dengan perkataan Allah أنزله بعلمه. والقرآن من علم الله عز وجل. Dan Quran yang berilmu ilmu Allah سبحانه وتعالى. فمن زعم أن علم الله مخلوق. Sesiapa yang sangka ilmu Allah adalah makhluk. فهو كافر. فهو كافر. Dia adalah كافر. قال الله عز وجل فمن حاجك فيهم بعد ما جاءك من العلم. Dan berfirman Allah sesiapa yang berhujat pada engkau selepas datangnya ilmu. إذن هذا يدل على أن العلم أن الكلام من علم الله عز وجل. علم الله سبحانه وتعالى. ومعلوم أن الوصف بالتكلم كمال وضده نقص. Dan semua orang tahu sesiapa yang bersifat dengan boleh bercakap adalah sifat sempurna, dan lawan kepada tak boleh bercakap itu sifat yang rendah. لذلك كان عباد العجل مع كفرهم أعرف من المعتزلة. Sebab itu orang-orang kafir yang dulu, walaupun mereka kufur, tapi mereka lebih kenal daripada Mu'tazilah. قال الله عز وجل واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. Dan mereka mengambil selepas Musa perhiasan-perhiasan patung-patung sebagai tuhan. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا. Apakah mereka tidak lihat benda itu tidak boleh bercakap dan tidak boleh memberi petunjuk dan untuk jalan-jalan yang lurus? Inna ubad al-ajid lam yaqulu Musa anna rabbaka la yatakallam. Dan pada ketika itu mereka tidak menyebabkan itu tidak pernah bercakap dengan Nabi Musa, Tuhan pun tidak bercakap. Fahum a'raf billah ma'tazila fi hadha al-bab. Jadi mereka lebih kenal dari Mu'tazila. Padahal mereka kafir, tapi mereka lebih kenal maksudnya Tuhan itu bercakap, bukan Tuhan itu tak bercakap. Qala ta'ala afala yarawna an la yarju' ilayhim qawlan wa la yamliku lahum dharran wa la naf'a. Tidakkah mereka melihat apabila kembali kepada percakapan yang tidak memiliki apa yang mudarat dan manfaat? إذن هذه فقرة عظيمة من الإمام سفيان الثوري. Ini adalah pegangan ataupun ungkapan yang sangat besar dari Sufyan ats-Tsauri. ونبه على خطورتها. Dan memberi peringatan kepada bahayanya. وأن من قال بأن القرآن مخلوق قد كذب الله ورسوله إجماع السلف. Dan siapa yang kata Quran adalah makhluk, dia telah mendusta ke atas kalam berijma dan telah mendusta ke atas kalam Rasul. فهو كافر بالله العظيم. Dan dia adalah kafir لله سبحانه وتعالى. علينا نتوب إلى الله عز وجل. ما هو واجب التسليم بالتوبة؟ وذكرنا أن 500 من علماء الأمصار أجمعوا على كفر هذه المقالة الكفرية. كما ذكرت سبلمني على 500 علماء الأمصار الدنيا dalam إجماع سفاحات مكافرتان بريكو تهجمية. ولعلنا نقف على هذه الفقرة إذا هناك إشكالات أو سؤالات حتى ندخل إلى باب عظيم وهو ما يتعلق بالإيمان عند أهل السنة والجماعة. Okay, jom kita mulai dari sini dan kita beri buka soalan untuk sesi ini. Tapi sebelum buat soalan, ada minta untuk saya ringkaskan apa? Okey. Jadi, saya rasa dah jelas, saya tak perlu ringkas lagi. Tadi kata apa lagi? Jelas lah. Maksudnya dia kata,
hanya perkataan sampai sekali Al-Quran kalamullah ghairu makhluqin badaha wa idza ya'ud. Dari situ dia syekh dari sampai sekarang. Jadi ringkasnya saja antara poin-poin yang syekh kata pertama sekali tentang biografi sampai sekali tentang biografi ini Syu'ar bin Harbi. Lepas itu tentang apa kehebatan mereka semua, tentang pentingnya berhajat dalam dunia, jangan kita bagi fatwa sebarangan, kita kena jaga bagi semua bertanggungjawab di akhirat, dan menceritakan tentang macam mana ulama-ulama dulu takluk dengan dunia, tak tiga dunia kejar mereka, mereka lari sebalik kita, kita kejar dunia, dunia lari kepada kita. Dan kemudian cerita perlu kita ambil ilmu daripada ulama, bukan ambil daripada sesuatu saja, bukan ambil daripada Facebook. Hari ini ramai orang yang ambil ilmu daripada Facebook. Bagi pandangan peribadi saya, ambil ilmu daripada Facebook ni haram, ni tak dapat berkat. Sebab ilmu ni tak ke mana, bodoh macam tu juga kan. Jadi ilmu ni ada ilmu yukhadu bi afwa'il ulama, la yukhadu bi internet dan Facebook. Jadi itu orang nak faham. Tapi apa nak buat, jahil masyarakat zaman sekarang. Jadi ilmu itu kena ambil daripada ulama. Itulah di sini. Suat-suat Ibn Harbin, kalau ada Facebook zaman dia, dia tak pergi. Dia pergi pada sebuah yang sahih. Okey? Jadi itu maksudnya. Dan ini iman, akidah Sofian Saudi. Bila ditanya kepada Sofian Saudi, apa Sofian Saudi kata? Mari aku beritahu kau, tulis. Menguatkan, harus tulis. Ini benar-benar, tak jangan risau. Dan aku akan jangan tahu jawab dia yang akhirat. Tuhan itu adalah dalam Allah. Setakat situ ada salam syukur. Lepas salam awal, iaitu salam awal ni para sahabat. Kita kena ingat ada kata para sahabat, tabi dan tabi tabi. So generasi pertama cakap kepada dia, bila yang tampak pada lain makhluk, itu pertama generasi kedua, iaitu tabi. Sebab Mu'tazilah dah muncul. Dan tambah lagi, generasi ketiga tambah lagi, minum badaha wa ilaihi ya'ud, apabila kemudian kebidaan mereka makin muncul. Mula-mula muncul sikit-sikit, pasal makin hari makin muncul-muncul, maka generasi yang ketiga, iaitu generasi Sofian Musawi, tabi-tabi, mereka menambah di satu lagi ikatan, iaitu Al-Quran, kalamullah, bukan makhluk, dan daripada Allah bermula dan kepada dia lah kembali. Itu maksudnya. Jadi syarat tadi tak disyaratkan apa maksud kepadanya kembali, apa maksud daripada bermula, dia bagi perumpamaan yang mana Jibril bawa lau mahfuz, itu semua adalah mubali. Hakikat Quran itu bukan kalam Allah. So tak perlulah kita menggunakan akal pemikiran memikirkan macam mana kalam Allah. Bila kita gunakan akal pemikiran memikir macam mana kalam Allah, maka di mana kita akan sesat. Kita fikir macam mana kalam Allah boleh jadi memaham ni Fatim, kita sedangkan Allah bercakap ni bertahun-tahun, Nabi Musa punya zaman lain, Nabi Muhammad zaman lain, maka kita akan bingung lah. Sebab ini kita jangan gunakan logik akal dalam bab-bab macam ni. Kita akan serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang penting kita beriman seperti mana salah satu soalan beriman iaitu Al-Quran, kalau Allah bukan makhluk, daripada yang bermula iaitu daripada Allah bercakap, dan kepada yang kembali, dan kembalinya kepada yang maksudnya kalau Allah itu kembali kepada Allah, maksudnya apapun itu kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sesiapa yang tidak beriman seperti iman seperti ini, maka dia telah kafir dan keluar daripada agama Islam. Auzubillah. Cuma kafir dia, kita tidak boleh terus hukum kafir. Sebaliknya kita kena memberi hujah kepada dia, nasihat kepada dia. Setelah beri hujah dan nasihat, setelah hantar dia ulama-ulama ke bagi dia, setiap dia tak terima juga, masa itu lah kita kafirkan dia. Kalau ada sultan kekuasaan, masa itu pemimpin akan tangkap dia, akan bunuh dia. Sebagai kafir bukan sebagai takzir. Sebab pembunuhan dari Islam ada dua, satu takzir, satu kafir. Takzir itu sebagai dan apa ni hukuman sebagai dalam dosa. Kafir itu sebagai dia kafir, dia murtad. Okey, wallah itu yang saya dapat ringkas dalam masa yang sikit. So sisi soalan ada apa soalan? Apakah Asy'ariyah radikal boleh dikafirkan kerana mereka kata ada kalam nafsi, kalam lafzi? بالنسبة للأشاعرة والماتريدية الذين قالوا بكلام نفسي والكلابية ما أعلم إلا أن بعضهم المتأخرين كفرهم، لكن السلف والأئمة نتقدم على أنهم ليسوا كفار،
لأن الشبهة قوية من القوم، وأستدلوا بعض الأمور اشتبهت عليهم كما يقول الشيخ ابن تيمية رحمه الله. إذا كان هناك مدخل للغة العربية ونحو ذلك من الشبهة القوية هذا قد يعذر، أما إنسان يكذب بالقرآن ويكذب بدين الله عز وجل بدون شبهة هذا الذي يكفر. Saya kata ada sebahagian pendapat ada mengkafirkan mereka, tapi sebenarnya pendapat yang muktabar di kalangan ulama salafus saleh, ulama-ulama yang ahli sunnah jemaah tidak mengkafirkan mereka. Sebab apa? Sebab syubhat, kekeliruan yang sangat mendalam terhadap pegangan Asy'ariyah yang manhaj ulama itu, di mana mereka ada dari sudut bahasa ada kekeliruan, dari sudut teks nas sendiri ada kekeliruan, maka orang yang ada buat banyak kekeliruan maka tidak boleh dikafirkan. Kecuali orang yang boleh kafirkan yang tak ada kekeliruan, jelas jelas sejelas-jelas macam matahari, di masa tak beriman, masa itulah kita boleh kafirkan. والإنسان يتورع في هذا الأمر وينتبه لأن قضية التكفير ليس بالأمر الهين. dan perlulah tuan-tuan menjadi wara dalam bab-bab seperti ini, dan bab mengkafirkan bukanlah bab yang senang semudah seperti yang kita ucapkan. Tapi kalau Allah SWT kan sudah dengan Mu'tazilah dhullal كذلك الخوارج، الأمر ليس بالهين الإنسان يتصرف في هذا الأمر، لا سيما والشبهة قائمة قوية والقوم بدون تنزيل، هذا لا شك أنه ضلال وبدعة وفسق اعتقادي. أما وصوله إلى حد الكفر هذا الأمر ليس بالهين، الإنسان ينتبه لهذه الأمور ويتقيد بما كان عليه السلف الصالح وعلماءه الكبار. Jadi benda ini bukan senang, dan kebanyakan raja-raja dulu pun berlaku seperti pewaris apa semua kan. Jadi kita tidak mau masuk isu-isu seperti ini kepada manhaj satu lagi pewaris. Tanpa sedar dan tak sedar nanti kita kafir-kafir, kita akan bilang kawalij. Kawalij dia suka kafir, dia tak kisah pantang aja salah kafir. Mulut dia kafir. Macam sekarang ada geng-geng di Malaysia pun tak salah kafir, maksud sikit-sikit kata itu tak betul, ini tak betul. Sama lah kawalij aku. Jadi itu saya cakap lah, bukan saya kata. Jadi sikit-sikit kata dia tak sunat, tak sunat. Tapi siapa yang sunat? Engkau saja sunat. Maksudnya dalam dunia ni juta-juta manusia persoalan dia betul. Arab pun tak betul, Angkor je betul, Melayu je betul. Itu yang masalah itu kan. Jadi, ini tidak mau. Jadi, kita kena berhati-hati. Banyak orang kata, cara berhati-hati. Bak kafir-kafir ini bukan bak kita sebenarnya, tuan-tuan. Jadi, lebih baik kita jangan kafirkan sahabat. Kita boleh kafirkan umum. Kafir umum mungkin, soalnya tak? Takfir umum. نعم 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 خطير خطير لكن نعم نعم العموم نعم العموم الأفراد نعم betul sebetulnya saya kata umum boleh macam ni kata siapa berkata Quran makhluk kafir itu tak apa takfir lain kata asyairah kafir Mu'tazilah kata itu bab yang perlu tawar maksudnya kita kena sangat berhati-hati dan jangan masuk dalam dunia kafir. Ha? Ada soalan? Tak faham lah tulisan. Tak baca kan Ustaz? Serius? Baca tak faham tulisan? Baca doktor ni Ustaz. Apa itu khat? Khat ke tabi? Perkataan Imam Sufyan al-Thawri Allah Alam sahih kepada Allah. Dia kata antara bid'ah dengan maksiat jin demi juga bid'ah. Soalan ini bagaimana Imam Sufyan mengetahui hadis sedangkan jin itu berada di tangan wahid? Betul. Ma'adriya unal ruqya ahad kalamku alwa sahiham la ma'adri alqa'a as-sa'il ma'adri. Betul. Anna Sufyan sallallahu alaihi wa sallam bayna al-bid'a wal ma'asiyah al-jin ahabu ilaihi al-bid'a. Wa kaif Sufyan sallallahu alaihi wa sallam نعم هذه هي المقولة لسفيان الثوري ليس بالجن وإنما يقول البدعة أحب إلى إبليس من المعصية لأن صاحب المعصية يتوب وصاحب البدعة لا يتوب. إذا الكلام يقول الأستاذ سفيان الثوري هو كأمور maksud di sini jin ni maksudnya maksudnya bangsa jin ni iblis lah, syaitan lah. Jadi syaitan lebih suka pada bid'ah daripada buat maksiat, betul? Sebab hari ni orang buat maksiat contohlah kan, kita pergi tanya orang minum haram, betul tak dosa? Memang dosa. Kita pergi mungkin kita jumpa baca-baca mulut Islam tanya, betul tak dosa? Dia ada dosa. Tapi kita pergi jumpa baca-baca di masjid yang buat tahlil yang macam tu, kata baca sedar baca dosa, dia kata dia sesat. Nah, so jelas perumpamaan yang saya bagi ni, syaitan bagi saya bagi sendiri jelas. Sangat jelas perumpamaan itu. Jadi bid'ah
lebih disukai di sisi syaitan iblis supaya orang bertaubat. نعم قد ذكرها عدد من العلم منهم شرح الطحاوي ابن ابي العز الحاله في هذا المقول وهي صحيحه اذا نظرت اليها وجدتها في غايه الصحه لان العاصي يعرف انه مذنب ولذلك يستحي العصاه اهل الفجور واهل المعاصي ونحو ذلك اذا تكلمت معه وكذا طاطا راسه خجلا وحياء ما هو فيه ام المبتدع فانه يجاهر ببدعته في المساجد وفي التلفاز وفي الانترنت وفي الجرائد بل يتوجع بانه على الحق وأنتم مخالفون الوهابيون وأنتم كذا وأنتم متشددون وأنا على الخير وأنا أحب أهل البيت وأنا وهو من رأسي إلى أخمص قدمي في البدعة والمخالفة نسأل الله الهداية. مذهب الجهمية كما قال ابن أبي داود ولا تكو في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجعوا أي أن هذا المذهب خبيث مذهب فرع من فروع الجهمية ada masalah waqaf ini masalah yang paling bahaya dan paling kejahatan mereka lagi dahsyat daripada jahmiah apa pun mereka kata kami waqaf kami tak maksudnya serah kepada Allah kami tak tahu maksudnya apabila dia kata betul tak Quran makhluk atau Quran bukan makhluk dia kata tak tahu boleh jadi Quran makhluk boleh jadi Quran tak makhluk saya tak tahu saya serah kepada Allah so mazhab ini sebenarnya anak kepada jahmiah anak daripada jahmiah jahmiah kata Quran makhluk dia lahir di persekutuan satu lagi mazhab apa tak tahu لذلك يظن بعضهم انهم الورع فيقول انا لا اقول القران مخلوق ولا اقول غير مخلوق. لان السؤالين هنا الرسول يجي ورع قران قران يجي بقول تعالج برهتتي القران مخلوق القران مخلوق السؤالين جدا. بل بعضهم راه شر من الجهميه. السؤالين هنا من بعض يقول لي بور من الجهميه. لان الجهميه اعداء واضحون بينون. فكجهات الجهميه جلس. اوكي؟ بل كجهات الجهميه جلس. وهذا في الظاهر انه ورع وفي الباطن وفي الحقيقه فانه شر. على الظاهر kita nampak dia ورع tapi hakikatnya sebaliknya adalah sangat buruk sangat jahat. في ظن الناس والعياذ بالله وشبه على الخلق في ظن الناس ولا يعرفون هذا الكلام هو لربهم او لغير ربهم فتضيع شريعه الله عز وجل وتضيع احكام الله عز وجل بهذا الكلام الخطير الذي هو فرع من فروع الجهم عليه لعين الله. Di mana cakap-cakap dia itu nanti orang tak sedar bermula-mula kira mula cakap jatuh. Saya tahu. Mungkin tak. Lama-lama dia mensisihkan semua kalam-kalam Allah. Jadi nak jadi habis begini. Jadi kejahatan yang masuk secara diran habis semua. Jadi mazhab dia sangat bahaya. Jadi kita auzubillah kita jawab daripada mazhab itu. Syekh Rajin, tadi pun asyikhaf ini serakul Jadi soalan lagi, siapa yang boleh ikut mazhab ini? لا أذكر أشخاص بأعيانهم لكن وجد نعم في زمن السلف في زمن أحمد وغيرهم كانوا يحذرون الواقفة وقد وجد في العراق ووجد في غيرهم بلدان من كذلك أخذ هذا المذهب تأثر بالجهمية فكان من الواقفة قد ذكروا من العلم على التراجع إلى كتب اللاذكائي رحمه الله وكتاب الشريعة الآجري وكتاب الإبانة المبطة
وكتاب التوحيد بن خزيمة وغيره من كتب العلم تجد بإذن الله وكتب الشروح تجد بإذن الله عز وجل أشخاص إذا عرفت العيان لكن لا هم الإنسان إلا أنه يعرف أن هذا المذهب الخبيث قد وجد وكان فرعا من فروع الجهمية كاللفظية وغيرها من الفروع التي خالفت مذهب السلف الصالح. فنهم كتاب قال القرآن ليسير قضب كتاب رجل أديب ليس بعالم ونحن لم نؤمر باتباع الأدباء والمفكرين والأمر الآخر هذا الكتاب مليء بالمخالفات العقلية ففيه مثلا قول الله عز وجل الذي خلق الأرض والسماوات العلى قال والقرآن ظاهرة كونية كالأرض والسماء نعوذ بالله أن القرآن مخلوق نحن نستطيع أن ندرس أن القرآن كلام الله غير مخلوق وفيه أيضا كلام في موسى عليه السلام كلام سيء لا يقال في أهل العلم فكيف الأنبياء والرسل فكيف بأولي العزم الخمسة قال بأنه عصبي المزاج وننظر ماذا تفعل الأيام بأعصابه ونحو ذلك نعوذ بالله وهكذا تكلم عن آدم كلام لا يليق ووصف آدم بوصف ونحو ذلك وذكر أيضا أن الإسلام مزيج من الشيوعية والنصرانية وغير ذلك من كلام الخطير الذي وأيضا قال في سورة قل هو الله أحد إنها أحاديث الوجود كلام خطير هل هو يقول بوحدة الوجود فالرجل الإخوان عنده فلسفة وعنده أدب وأخذ علومه من الغرب من فرنسا وبريطانيا فكيف يكون داعية عالم يرجع إلى كتبه فهذا من الغش الذي يحيل الناس إلى هذا الكتاب أو إلى كتاب العدالة الاجتماعية أو في ضلال القرآن أو في غيرها من كتبه أو معالم في الطريق أو غيرها فإنه غش لأمة الإسلام والنبي عليه الصلاة والسلام قال ما من عبد يسترعى الله رعية يموت يوم يموت وهو غاشر رعيته إلا حرم الله عليه الجنة وفينا بكتاب ابن جرير وتفسير ابن كثير والبغوي وتفسير الشيخ عبد الرحمن السعدي وغيرهم من أهل الاعتقاد الصافي ولا يحتاج لهذا الأديب ولا غيره ممن عليهم لحظات عقلية كبيرة فضلا عن كلام في أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام وطعن في عثمان وأن خلف عثمان فجوة في الإسلام وطعن في معاوية وعمر العاص وأنهم منافقين إلى غير ذلك مما يتأثر الإنسان الذي يسمع من هذا الكلام من هذا الرجل نسأل الله الهداية والعافية. Dia kata Syekh kata macam ni lah. Kita sebagai talib ilmu kita tak adalah nak jadikan isu ni. Kita akan baca semua kitab. Kita akan terima semua kitab dalam sebagai dunia. Tapi kita akan letak jadat kita tu pada tempatnya. Okay? Ini sebagai sifat seorang pelajar. Sebab seorang pelajar kita akan takkan mengharap sesuatu kita. Dia cakap, paling kita harap kita baca ini yang kita baca. Itu sifat dari ilmu. Orang awam lain. Orang awam memang tak dia baca, dia sesat. Pelajar dia baca semua dia akan kaji. So dia kata, semua demikian, set untuk siapa dia, dia bukan ulama. Dia ada seorang alisa seorang. Dan seorang yang memang
mempandai sastra, ayat-ayat yang pukau. Memang ada sastra yang boleh pukau kan? Sebab dari ini Nabi Bayar dia sehrok. Sesungguhnya orang yang pandai bicara ini pukau, dia sihir. Dia boleh pukau orang buruk. Jadi dia ada sastra. Dan akhirnya dia cerita, saya kata dia itu belajar bertani dari France. Bertani dari UK. London. Kami tahu London. Okay, dan France, Paris. Jadi apa yang kita nak daripada dia? Dan kita dia nak tak cantik, tapi sebenarnya banyak kesesatan dan banyak penyelidikan yang ada dalam kita. Atau pertama, dia kata Quran, bumi dengan langit sama juga Allah cerita seperti Quran. Jadi dia kata apa tu? Pasal dah ayat Musa ni Musa asabi al-mizaj. Dia kata Musa ni orang yang ni emosi sangat, orang yang ikut nafsu. Asalis ada Musa sebut qala wallahu ahad hadith al-wujud. Qala wallahu ahad, dia kata ada sebuah wujud. Soalan dia pun sufi dan tak sufi. Pasal dari segi sahabat pula, dia kata Usman ni tak dapat. Dia kata, pergilah kata Usman tu, sia-sia. Lepas tu dia cakap, Amr ibn As, munafik. Muawiyah, munafik. Mana boleh? Sedangkan kita kata ahli sunnah tu, mak imsak. Fi ma'asai jawabainah, sahabat. Macam mana boleh dia cakap? Dia masih pegang, dia akan berbicara tentang apa pun berlaku dengan sahabat. Dan jelas, di sini banyak benda yang dia bercanggah dengan manhaj ahli sunnah wal jamaah. So tak payahlah kita duk bicara sibuk dengan kita-kita dia, sedangkan kita tafsir salah yang lebih banyak lagi yang ada. Kalau saya sebut, saya sebut pun mungkin dari tuan-tuan pun belum pasti ada tidak. Pertama sekali tafsir Tawani, dan ada tafsir Tawani. Kalau saya ada tafsir Tawani dalam rumah kamu, tapi ada bicara sesuatu di Quran ke hangki-mangki lain, beli tafsir Tawani dulu. Dan terjemah ada bahasa Indonesia yang perlu lagi. Okey, kedua, tafsir Bahawi. Tak ada kata tafsir Bahawi, tak ada terjemahan bahasa Melayu, tapi bahasa Arab ada nama dia. Ketiga, boleh tafsir Ibnu Katsir. Tafsir Ibnu Katsir itu kita ada kan. Tafsir Bahawi, tafsir Ibnu Katsir, tafsir salaf lebih baik dan utama daripada tafsir Katsir. Okey, so tinggalkan hafizul Quran dengan hafizul Quran. Kita sibuk dengan kalangan ulama salaf, tafsir-tafsir yang muktabar, itu lebih baik daripada kita tu sibuk hari-hari tanya setiap syekh dan kawan tanya fizik di mana aku tak syekh lah, setiap syekh dan kawan tanya, setiap syekh dan kawan. Inilah orang lain buang masa. Sebab saya menyampak kepada seorang-seorang yang saya datang, dan benda dah jelas, tetapi aku pernah tanya lagi dah. Pasal setiap kali datang tanya, aku baca tak? Oh yang tanya ni baca tak fizik di mana? Ada tak kita fizik di mana? Kau tengok tak teks-teks yang dia cakap. Sebab dia kata, kita belajar kejahatan untuk kita nak berhati-hati daripada kejahatan. Sebab orang baca di Fizil Quran, dia tak baca, dia baca kejahatan saja, tapi dia tak tahu kebenaran. Sebelum baca kejahatan, kita kena baca kebenaran juga. Baru kita tahu ini benar, ini jahat. Itu masalah dia. Pada di sini, dia ada soal. Ini ada Syekh Khalid Salah, yuhib wujud, yahtamid alaih kathiran. خالدن خالدي صلاح الخالدي من الاخوان المسلمين هذا الاخوان المسلمين نعم كل مؤلفات نعم يحتم لي هذا في الاردن نعم هذا دكتور في الجامعه الاردنيه وهم الاخوان المسلمين والاخوان المسلمون يعظمون زعماءهم فوق الحد الذي ينبغي ان يكونوا عليه فتجدهم يقول حسن البناء الشهيد ويقول سيد قطب الشهيد العالم ال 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 ضد الطغاة والظلم إلى آخره فهم يرفعون الإنسان فيجعلهم الحبة في قبة كما يقال والحق يا إخوان إن هؤلاء لهم الأخطاء العقدية الكثيرة وكتبهم تشهد على ذلك والإنسان كما قال الله وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين هذا شهدنا بما رأينا من كتبهم ومؤلفاتهم فالإنسان لن يستطيع أن يغطي الشمس في رائعة النهار وهؤلاء الخالدي وغيره على طريقة الإخوان المسلمين الذين يعظمون زعمهم ويغلون فيهم فيغشون الناس علموا أم لم يعلموا سؤال saya adalah kenapa khasih seorang syekh nama dia doktor profesor tahu tidak ada orang nama dia Salah Fahli. Salah Fahli ini banyak penulisan dia masih ada banyak penulisan-penulisan dia terkenal. Banyak sangat dia boleh kata judul yang timah maksudnya majoriti dia punya sumber ada saya tentu. So saya tanya soalan kepada Syekh ini, kenapa dia macam tu? Maka dia jawab kepada Syekh sini, ada dia kata, ya kawan muslim.
jelas daripada muslim bagi mereka tokoh-tokoh mereka ni mereka sanjung lebih daripada sepatutnya. Maksudnya orang perlampau sehingga dia kata asal bana syahid ulah saya putus syahid mati syahid ulah orang semua dan kalamannya ya, mereka kata ini bukan sikap ahli sunnah wal jemaah yang mana mereka letak sesuatu kepada tempat insaf. Sebaliknya orang ikhwan muslim ini ditasuk tasuk dia melampaui sehingga seolah-olah macam tak ada like you saja. Padahalnya maksudnya mungkin mereka isu mereka kecil tapi dia pun nak urus satu-satu menjadikan sedar. نعم أستاذ بنهم لا يميز الإنسان حتى يكون مميز لا يكون يعني خاصة طالب ابتدأ نعم يعني أسوأ من ذلك سيدنا كان يتأكد بيده بعد درس بوان كان مصاب سبالي بولي يبجي بولي يكجي terutama sekali seperti salah kali dalam kitab episode Al-Quran Pak Jiri itu sangat bagus banyak dia berani terdapat benefit kecuali orang tak ada kita itu tak tahulah siapa yang ada kita itu baca dia tak tahulah antara orang yang baca kita itu Ustaz Adli lah saya dengan Ustaz Adli selalu berbincang Ustaz Adli itu banyak benefit dapat dan Masya Allah lah so orang itu punya belajar terus kita tak boleh kita terus stop nanti buang-buang tapi kita dengarkan okay.